Yes, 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 Dato. Coming, coming. Ya, yeah, 5 minit. Sorry ya, sorry ya. Okay, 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 okay. Bro, bawa laju sikit, bro. Dah lewat ni, customer tunggulah, bro. Kat depan tu nanti, ada kamera AES. Kalau kena saman, RM300. Rugi duit aku bayar kroni je. Buat apa? Aku dah kata, bawa pelan-pelan lah.